Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jadi pada video kali ini saya akan menunjukkan kaedah bagaimana tuan-tuan dan puan-puan perlu menjawab borang soal selidik. Okey, yang pertama sekali tuan-tuan dan puan-puan perlu buka kepada posting yang telah dibuat oleh coach di mana coach telah berikan borang soal selidik. Okey, jadi ini tempat di mana coach dah post borang soal selidik tersebut. Yang pertama sekali saya nak tuan-tuan dan puan-puan klik pada bahagian ni. Okey, jadi dia akan pergi detail kepada post yang telah dilakukan. Okey, di sini ada makluman yang telah diberikan. Okey. Di sini coach dah mention sila komen dan jika telah menyelesaikannya. Jadi ada dua kaedah di sini. Yang pertama sekali ada dua langkah di sini ya. Yang pertama sekali, langkah pertama tuan-puan perlu jawab soal selidik yang ini, dan kedua tuan-puan perlu komen dan di bahagian bawah setelah selesai mengisi borang soal selidik. Okey, bagaimana cara tuan-tuan dan puan-puan perlu mengisi borang soal selidik ini? Tuan-tuan dan puan-puan hanya perlu klik pada link yang telah diberikan ni. Okey, kemudian ini merupakan borangnya dan tuan-puan hanya perlu isilah segala detail maklumat-maklumat yang diperlukan di sini. Sebagai contoh, dia perlukan email. Kemudian bila tuan-puan tekan next, baru ada soalan-soalan dia. Okey. Apabila selesai ini, dia akan tuan-puan perlu pergi kepada bahagian posting tadi, posting yang ini, dan tinggalkan komen dan. Okey, klik pada bahagian bawah ni dan tulis dan. Tekan dan post. Okey, klik ini post. Itu saja. Selamat mencuba.